Aryu dan Lisa Surihani. Selamat datang meletup. Okey. Soalan yang pertama, berikan 3 sebab untuk menonton Cicak Man 3. Salah satunya bagi saya mesti tengok chemistry di antara Zuzan dan juga Belle. Terus sangat-sangat kelakar. It's something to look forward to. Kedua, Lisa ada nyanyi dalam filem ni. Oh, nyanyi. Bukan satu lagu je dah, 2 lagu tu. Dia jadi penyanyi kelab malam. Tiga, saya nak jawab dengan soalan. Bila kali terakhir anda tonton filem superhero Melayu? Cicak Man 2 kan? Inilah filem seterusnya. Seterusnya, bila peminat dapat tengok K.R.U. kembali beraksi dalam filem? Oh, wow. Sebenarnya kita berlakon dulu pun kesalahan jugalah. Kesalahan? Saya cuba filem. Saya cuba. Siapa-siapa peminat kesan yang ada apa video kaset semua VHS, kita cuba lupuskan. Hapuskan. Kita galakkan membakar VHS. Ataupun kita nak membeli hak rakaman tersebut. Kita beli-beli lah. Supaya orang tak nonton lagi kan. Tapi kalau kita tak tahu, kita pun tak ada. Kita lebih dalam penerbitan. Tapi kalau cameo punya mungkin aku nanti. Tak tahu, mungkin Cicak Man seterusnya, you see, kita jadi... Tak tahu lah. Jadi Cicak Man pula ke lepas ni? Yang kena belasah dengan Cicak Man ni kan. Yang dah terlantar-terlantar je kan. Okay, ni lah mesti peminat di luar semua nak tahulah kesihatan Lisa sekarang macam mana. Alhamdulillah, okay. Alhamdulillah sihat. Terima kasih banyak. Terima kasih atas doa-doa baik anda semua. Dan sentiasa doakan moga kandungan saya dan juga isteri. Isteri pun mengandung? Tak lah, bercakap dengan pasti kan. Sebagai pasangan. Norman pun mengandung. Dah 3 tahun mengandung. Biar sihat-sihat, biar sempurna sifat anak dia, insyaAllah. Dan okey, kepada semua yang menantikan satu filem yang luar biasa, yang jarang kita tonton di pawagam, buatan Malaysia, bahasa Melayu, filem Cicak Man 3 adalah filem ni. Jadi saksikannya pada mulai 12 Mac 2015. Tengok banyak kali. Cicak Man 3. Bawa semua kaum kerabat semua tengok sekali.